Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam Malaysia Madani. Kata orang tak kenal maka tak cinta. Jadi izinkan saya perkenalkan diri terlebih dahulu sebelum saya mempasar tak ilmu daripada buku yang telah saya terokai. Nama diberi Nailah Al-Farafisha binti Muhammad Najib berusia 11 tahun dan menuntut ilmu di Sekolah Kebangsaan Kijal TBA 2013. Baiklah, pada hari ini saya ingin berkongsi sebuah buku yang memberi inspirasi rohani kepada saya iaitu berjudul Khaulah Al-Azwa. Buku bukan fiksyen ini adalah hasil karya Abdul Latif bin Talib. Buku ini mengandungi 184 halaman muka surat dan 18 bab. Buku ini diterbitkan pada tahun 2023 oleh syarikat Latif dan Keluarga Enterprise. Saya banyak membaca buku-buku yang ditulis oleh penulis ini. Buku Kaulah Al-Azwa merupakan salah satu buku kegemaran saya. Buku ini mengisahkan tentang Sri Kadi Islam iaitu Kaulah Al-Azwa yang hidup dalam keluarga yang sempurna. Ayahnya Al-Azwa Ibu dan abangnya Ria al-azwa amat menyayanginya. Keluarga ini mendapat sinar Islam apabila ayah dan abangnya balik daripada perang Khandaq. Selepas itu bermulalah episod keluarga Khawla menghadiri majlis-majlis ilmu bersama Rasulullah. Sepanjang mendalami Islam, Khawla juga mempersiapkan diri untuk berjuang di medan perang. Dia tidak jemur berlatih pedang bersama abang dan ayahnya. Pengalaman pertama Khawla berada di medan perang ialah suatu perang redah iaitu peperangan memerangi golongan murtad. Dalam peperangan ini, Khawla membantu tentera muslimin di bahagian perubatan. Selepas itu, Khawla sering bergandingan bersama abangnya dia dalam pelbagai peperangan. Dia didantik dalam pasukan bersama Khalid Al-Walid selepas perang redah. Dia bersama panglima Khalid Awalid bergerak untuk berperang dalam perang Ajnadain iaitu perang di antara tentera Muslim melawan tentera Rom. Dalam peperangan ini, dia telah ditangkap oleh musuh apabila mendapat perkhabaran itu Paulah terus mengangkat pedang ke Ajnabain untuk menyelamatkan abangnya. Tindakan berani Kaulah yang tangkas dalam peperangan melawan titung telah berjaya menyamakan dia yang hampir dihantar kepada Maharaja Heracles. Selepas peperangan di Ajnabain, Kaulah terus terpilih dalam beberapa siri peperangan yang lain seperti Perang Sahura dan Perang Yarmouk. Namun dalam Perang Sahura Kaulah berjaya ditawan oleh tentera Rom selama beberapa hari sebelum tentera Panglima Khalid datang menyelamatkan Kaulah dan tawanan lain. Perang Riyarmuk menyaksikan kehebatan Kaulah melawan tentera Byzantine dalam perang ini. Kaulah telah mendapat luka di kepala yang menyebabkan kesihatannya menurun. Pada tahun 18 Hijrah bersamaan dengan 639 Masihi, Tersebarnya, wabak tahun di wilayah Syam. Kaulah dan abangnya, dia rejakiti wabak ini dan meninggal dunia selepas seminggu. Perkara yang mengagumkan saya adalah buku ini mempunyai banyak keistimewaan. Antaranya, penulis menggunakan perdekatan bahasa yang mudah difahami dan disulami dengan syair-syair indah yang dilantun oleh Kaulah binti Azwa iaitu seorang Sri Kandi pahlawan wanita yang gagah dan tangkas dan menjadi tonggak dalam perjuangan Islam. Selain itu, ilustrasi luar buku juga amat menarik minat saya untuk membacanya. Buku Kaulah Al-Azwa bertemakan warna hitam, merah dan putih. Gambar pada buku sudah mempamerkan tentang kegagahan Sri Kandi wanita penunggang kuda. Antara kisah yang memaut sanubari saya ialah keberanian, ketabahan, ketangkasan dan kekuatan yang luar biasa demi mempertahankan Islam serta kasihnya seorang adik yang sanggup bergadai nyawa di mana watak utama dalam kisah ini iaitu Khala Al-Azwa yang terbang bagaikan burung yang terlepas dari sangkanya dan pantas menyerang pasukan kafir Rom demi mempertahankan Islam dan menyelamatkan abang kandung. Beliau dan pasukan Islam mendapat kemenangan dengan pertolongan Allah. Jadi, pengajaran yang dapat saya tadari daripada kisah ini adalah kita perlu menjadi wanita yang memberi inspirasi, berani dan menyebabkan kebaikan buat umat walau dalam apa jua lapangan. Sekian, terima kasih.